Hukumul hawalah Hukum hawalah Hukum di sini maksud apa? Hukum dengan maksud apa hasil Apa yang akan berlaku kalau berlaku akad hawalah Bukan hukum dengan maksud hukum lima wajib Wajib, sunnah, sunat, harus bukan? dari segi hukum hawalah ni Hukumnya harus itu jelas Tapi hukum hawalah, hawalah ni apabila hawalah itu sah Apa yang akan berlaku? Itu maksud hukum hawalah Huwa antiqalul haqi min zimmatil muhil ila zimmatil muhal alai Iaitu berpindahnya hak daripada tanggungan muhil tanggungan muhil iaitu Ahmad kepada zimmatil muhal alai kepada tanggungan muhal alai iaitu Zaid. Ha, jadi asalnya Ahmad yang bertanggungjawab membayar hutang kepada Khalid, tanggungjawab itu telah berpindah daripada Ahmad kepada Za Zaid. Okey. Fa idza sahhatil hawalatu bi istikmali arkaniha apabila sah hawalah dengan sempurna rukun wa tawaffuri syurutihah dan sempurna syaratnya tarataba maka akan terhasillah hukumha hukum hawalah apa hukum hawalah baraatu zimmatil muhil min daynil muhal iaitu lepasnya tanggungan muhil daripada hutang muhal lepasnya tanggungan ahmad daripada hutang dia kepada muhal hutangnya kepada Khalid jelas eh ha baraatu zimmatil muhil lepasnya hutang daripada tanggungan muhil tanggungan Ahmad lepas terlepas daripada hutang dia ke atas muhal ke atas Khalid kenapa Kerana Khalid dia ber, eh, telah di, uh, dipindahkan tanggungjawab itu kepada Zaid. Lagi wan tiqalul haqqi min zimmatihi ila zimmatil muhal alaih dan telah berpindahnya hak daripada tanggungannya kepada tanggungan muhal alaih daripada tanggungan Ahmad berpindah kepada yaskutu akan gugur hutangnya. Hutang Ahmad ni akan gugur sendirilah. Sebab Khalid hanya perlu minta pada Zaid. Ha yaskutu dainuhu an muhal alaih. Ha, dan juga hutangnya Uh, apa nama hutang hutang Zaid kepada Ahmad akan gugur juga yaskutu dainuhu anil muhal alaih makna Ahmad ni kan Zaid berhutang Ahmad bila Ahmad suruh Khalid ambil ambilkan apa nama ini suruh uh, Ahmad suruh Khalid ambil hutang tu daripada Zaid maka hutang Zaid kepada Ahmad juga akan akan gugur uh, akan gugur muqabila nazirihi ini sebagai ba bandingan kepada asallazi sarafi zimatihi yang telah ada dalam tanggungannya fa as wa asbaha muhalan alaih yang menjadi muhal alaih jadi asal asal yang mana zaid kena kena bayar kepada ahmad maka dia berpindah membayar kepada terus kepada khalid yang mana ahmad berhutang dengan dengan khalid okey jelas eh Intihaul hawalah. Ha, Bila ke habis tempoh hawalah ni? Alimna anna ti, kita telah tahu bahawa hukum hawalah ialah min zimmatil muhil ila zimmatil <coughs> Berpindahnya hak daripada tanggungan muhil kepada tanggungan muhal alaih. Bisuratin dengan rupa yang tabra'u biha zimmatul muhil minaddain. Dengan cara yang melepaskan tanggungan muhil daripada hutang. Wa bi maka dengan ini tantahil hawala akan selesai hawala bila dah berlaku pertukaran itu selesailah hawala wala tabqa ayatu 'alaqatin bainal muhil wal muhal wal muhal maka tidak ada apa-apa lagi uh, alaqah perkaitan antara muhil dan muhal antara <tuh> Ahmad dan juga Khalid tak ada kaitan dah sebab Khalid hanya perlu minta kepada Zaid sahaja wa inna ma tasbahul 'alaqatu bainal muhal wal muhal alaih. Jadi hubungan itu hanya kekal antara apa? Antara Khalid dengan dengan Zaid saja. Ah ha, yang ni dah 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 tak perlu dah. Jadi Khalid hanya terikat dengan Zaid. Okey. Wa laysa lil muhal audatun 'ala al muhil hatta law lam yastati' al husula 'ala ad-daini min al muhal alaih dan tidak boleh kepada muhal kepada Khalid tadi nak kembali kepada Muhil nak kembali minta daripada Ahmad Sehinggakan kalau dia tidak mampu mendapatkan hutang daripada Muhal daripada Zaid dengan apa-apa sebab bisa babi minal asbab dengan apa-apa sebab maka dia tak boleh dah kembali ha, jadi apabila mereka bersetuju ha, antara bersetuju Zaid berhutang dengan Ahmad Ahmad berhutang dengan Khalid bila Ahmad dan Khalid bersetuju untuk hawalah kepada Zaid maka Ahmad dah tak ada apa-apa dah. Bila Ahmad dah tak ada apa-apa dah, maka hubungan itu hanya berkait antara Khalid dan Ahmad. Maka Khalid dan Ahmad, ah, Khalid ni dia tak boleh dah nak kembali minta dengan Ahmad. Katakanlah Zaid tak nak bayar, Khalid boleh tak kembali kepada Ahmad dah. Tak boleh dah sebab dah buat persetujuan. Maka laisalil muhal, tidak boleh bagi muhal kepada Khalid untuk kembali kepada muhil, kembali kepada Ahmad sehingga kan hatta laulam yastati al husul kalaulah dia tidak mampu mendapatkan hutang minal muhal alaih daripada muhal alaih kerana ada satu sebab daripada sebab-sebab yang ada dia tak boleh dah nak kembali minta kepada Ahmad okey ha kamala wajadahu muflisan contoh contoh seumpamanya Khalid mendapati Zaid ni muflis. Oh, bila muflis dia nak kembali balik kepada Ahmad, eh, ha, tak boleh lah, tak boleh eh. Ha, sebab itu perlu kepada redha ke pihak-pihak yang terlibat ni supaya dia akan sedar bahawa apa yang kesan daripada redha dia tu menyebabkan bahawa dia lepas ni tak boleh nak minta dah daripada Ahmad. Okey. Habis. Wa ha. kadza bil hawalati saqata al haqq min zimmatil muhil. Begitulah juga dengan hawalah ini akan gugur hak daripada al muhil. Ah, ini juga ni masih uh, menceritakan tentang uh, apa nama ni inla inla kenapa bila dah gugur tu dia tak tak, tak leh nak tarik balik dah. Wa ma saqata la ya Sesuatu yang dah gugur tak akan kembali lagi. Okey. Kita langkah terus masuk kepada ikhtilaful muhil wal muhali fil hawala Kalau berlaku perbezaan pertelingkahan antara muhil dan muhal. Ahmad dengan Khalid bertelingkah pada Ida qabadal muhalu ad-daina minal muhali alaih apabila telah qabad, telah menerima muhal. Khalid dah terima hutang daripada muhal alaih, daripada Zaid. Thumma khtalafa ma'al muhil. Kemudian Khalid ni berbalah, bertelingkah dengan muhil. Ia berbalah dengan Ahmad. Faqal al-muhil. Muhil kata, Lam yakun laka alaya dainun. Lam yakun laka alaya dainun. Ahmad kata, Hai Khalid. Ha, saya tulis baliklah supaya kita ingat dia punya masalah tu eh. Zaid hutang dengan Ahmad, Ahmad hutang dengan Kho, Khalid. Okey, eh? jelas. Jadi Muhil ni siapa? Muhil ni ialah Ahmad. Okey. Bila jadi Khalid dah ambil dah ambil dah hutangnya, hutang daripada Zaid tu. Dia ambil dah lepas berlaku hawalah. Zaid, Khalid ambil dia ambil tuntut daripada Zaid hutang. Okey. Tiba-tiba Khalid dengan Ahmad ni berbalah. Dia kata kata Muhil, Ahmad kata lam yakun laka alayya dainu tak ada pun saya berhutang awak. Lam yakun lakak. Tidak ada bagi engkau di atas saya hutang. Maknanya saya tak berhutang pun dengan awak. Wa innama anta wakili fil qabdi. Kamu hanya menjadi wakil saya untuk ambil hutang saya daripada Zaid. Saya. saya wakilkan awak untuk awak ambil hutang saya bagi Zaid. Wal qabdu ni. Jadi, hak untuk pegang tu milik saya lah. Duit tu milik saya. Wa qala al-muhal. Muhal pula kata, Khalid kata, bal ahal tani bima li alayka min dainin faqabattuhu. Eh kata tidak, awak telah hawalahkan saya dengan apa bag, apa hutang bagi saya yang di atas engkau. Apa yang engkau berhutang di kepada saya, awak telah hawalah. Ah, uh, lalu saya saya peganglah, saya ambil lah duit itu siapa menang di sini ha, nampak jadi apa yang berlaku ni saya kita kita masalah eh? masalah kalau uh, muhil dengan muhal muhal ni berbaloh jadi muhil kata eh, saya suruh so, saya wakilkan awak untuk ambil duit daripada Zaid saja bukan saya nak bayar hutang saya pada awak lagi bukan Khalid kata tidak awak awak yang hawalahkan hutang kepada Zaid ha. jadi siapa yang menang Ha, nah, ini kalau dalam dalam kalau tidak ada bukti lah kalau dah ada bukti ada keterangan semua itu menang lah kalau ada bukti sekarang ni kalau semata-mata perkataan siapa yang qadi nak hukumkan fal qawlu qawlu muhil ma'ayaminihi maka perkataan yang dimenangkan ialah perkataan muhil perkataan Ahmad berserta dengan yamin berserta dengan sumpah dia kena bersumpah li al muhal yadai alaihi dain. kerana di sini muhal yang menuduh ada hutang maka bila muhal tidak mendapat dapat datangkan bukti Aa, jadi mudai al bayyinah al mudai orang yang mendakwa itu perlu mendatangkan pembuktian tiba-tiba muhal dakwa ada hutang dia tak buat bukti maka menang muhil kerana muhil ni menafikan wal yamin alaman ankara sumpah itu perlu bagi orang yang menafikan kalau dia tak ada buktilah dia sumpah dah boleh pakai dah maka wal muhil yang yungkir muhil ini dia mengingkari ada hutang itu wal qawlu qawlu mungkir inda adamil bayinah ma'ayaminihi berserta dengan dia kena sumpah ini contoh-contoh ni saya skip kan ya ok hawalatu al muhal au muhal alaih idha sahatil hawalah kana lil muhal an yuhila ghairahu min dainihi al-muhal alayh liyaqbid jika sahlah hawalah itu bagi muhal dia boleh ihalah orang lain dia boleh pindahkan orang lain pula daripada daini daripada pemutang-pemutangnya di atas muhal alayh jadi ini contoh tadi kita contoh tiga pihak saja kan ha, a b dan c kalau kata c ni ada pula d kan dia boleh pun suruh ni ambil pada a tak ada masalah eh bila hawalah dia antara B dengan C, saw, maka C ni boleh nak suruh untuk D ambilkan hutang daripada A. Seterusnya, hawalah al-baridiyah. Ah itu kita panggil apa? Aa, apa, aa, apa nama ini? Aa, perpindahan duit secara baridiyah, secara pos lah. secara pos. Ha, nah, tengok, kalau zaman sekarang ni maknanya kita transfer. Ha, transfer dah, melalui akaun dan seumpamanya. Iza a'ta insanun akhara mablaghan minal mal liadfa'ahu ila fulani minal nasfi valadin kaza. Jika seseorang manusia untuk dia kepada orang lain di negeri, uh, sesuatu negeri. Contoh, A kirimkan kepada B duit Ha, kirimkan duit kepada B untuk diserahkan kepada C untuk B serah kepada C di tempat lain serah duit ni kepada C okey tengok fa in atahu iyahu amanatan kalau dia serahkan duit secara amanah maknanya dia amanahkan untuk serah jaza karaha itu harus tanpa ada makruh ha, boleh saja wala yadmanuhu annaqilu dia wala yadmanuhu yadmanuhu dan tidak perlu menanggungnya oleh nakil orang yang membawa duit itu tak perlu tanggung zaman ni maksud apa kalau ada berlaku ke berlaku apa-apa terhadap duit tersebut ha, dia perlu bayar ganti rugi tak tidak perlu kecuali kecuaian dia ha, tak perlu tidak perlu zaman tak perlu ganti rugi idza lam yuqassir jika dia tidak cuai fi hifzihi dalam menjaga duit itu tak cuai maka dia tak perlu tak perlu membayar jam, uh, uh, tidak perlu menjamin duit tersebut okey ya. Yeah wa min hadzal qabil ah wa dan juga dia tak dia tidak tidak dikenakan zaman, tidak perlu menjamin duit tersebut jika dia tidak cuai dalam menjaga wa lam yakhlituhu ma'a dan dia tidak campur dengan harta dia fa in khalatuhu kalau dia campur dengan duit dia bagi duit dia pun masuk sekali dengan duit dalam dompet dia Ha bila begitu kan adaminah ketika itu dia dah kira dhamman. Ha dia dah dikira ha, wajib menjamin duit tersebut. Kalau hilang dia kena ganti. Wa min hadzal qabili ma yusama al an bil hawalah baridiyah. Daripada aspek ini juga kita nak ha, kita dapat uh, faham apa yang berlaku sekarang daripada hawalah baridiyah. Transfer duit daripada akaun ni. Fa innal al uh, al mabaligh yang didفعuhans kerana jumlah duit duit-duit yang dibayar oleh manusia lima muassasil barik kepada uh, pihak pengepusan ni uh, kalau kita uh, money money transfer uh, money transfer tu dak Ha, macam setengahnya orang nak hantar duit kepada negeri yang jauh, kadang, -kadang diguna syarikat-syarikat money transfer ni yang boleh me me menyampaikan duit ha, kepada uh, tempat yang jauh, ha, tempat yang jauh. Jadi benda itu yang konsep yang sama. Lutusilah untuk syarikat ini, lutusilah untuk dia sampaikan hantarnya ila ashqasin muayyanin kepada orang-orang tertentu yukhlatu ba'doha yang dicampur sebahagiannya dengan ba'dih bi ba'dhin wa bi ghairiha jadi sekarang ni syarikat money transfer ni bila kita pergi kat dekat syarikat tersebut dia akan duit yang kita bagi kepada dia tu dia akan campur dengan duit lain kan ha maka wala tu dafu wala tu dafu hiya بذاتها duit yang kita bagi tu bukan duit itu sendiri yang akan diserahkan kepada orang lain Ha, lil mahmulati lil mahmulati ilahi kepada orang yang dibawa nak di, di dipindahkan ditanggung bersamanya walizalika dari kerana itu fahia madmumatun maka syarikat ini dia itu se dikira sebagai uh, kena jamin duit tersebut kalau berlaku apa-apa dia kena jamin dia kena bayar ganti rugi boleh faham tak jadi maknanya kenapa dia kena kena dhamin dia kena bayar ganti rugi dia kena jamin kerana duit yang kita bagi kepada syarikat money money transfer tadi dia campur duit kita tu dengan duit orang lain juga dan duit yang kita bagi tu bukan duit itu yang akan sampai pada orang tu. Duit yang lain sebenarnya. Ha, akan sampai. Jadi kan itu dia ni kalau berlaku apa-apa terhadap duit kita, dia menanggung. Okey. Dia kena tanggung dan dia kena jamin. Itu kalau dibagi secara amanah. Pertama. Yang kedua idza a'tahu iyaha qardan. Kalau kita bagi duit kepada seseorang tadi. Masih situasi yang sama, kita minta B bagi duit kepada C. Cuma Konsep yang yang kedua ini kita bagi duit kepada B, A bagi kepada B atas dasar hutang. Ha, duna an yashrita alayhi daf'aha ila fulanin fi baladin kadha. Tanpa disyaratkan untuk dia bayar kepada si fulan, dia beri pada si fulan pada negeri begian-begian. Thumma talaba minhu dhalika ba'd al-qardi. Kemudian dia tuntut daripada uh, demikian itu sebahagian daripada hutang. Jaza aidan wala karaha maka harus tanpa maka buat contoh situasi kedua ni kalau kita beri atas dasar qard ini kena kena bagi perhatian sikit kita beri hutang kepada B kita bagi hutang kepada B jadi boleh ke tidak boleh syaratnya jangan kita letak syarat saya bagi hutang kepada awak B saya bagi hutang kepada awak B Awak kena bayar hutang saya ini Bayar kepada si di negeri bergiam-giam-giam Bila buat syarat dalam akad Itu telah menjadi riba Nabi SAW sebut Kullu qardin jarra nafa'an fahuwa riba Setiap jual beli uh, Setiap afwan Setiap hutang Yang membawa ada manfaat lebih Maka dikira riba Dalam situasi ini sebenarnya Kalau kita bagi A bagi duit kepada B Atas dasar hutang Kemudian dia minta B bayar Uh, jelaskan langsaikan hutangnya kepada C maka di situ telah berlaku riba kerana ada manfaat tambahan apa dia dia kena bawa duit itu ke tempat lain negeri lain serah kepada orang lain nampak ha, uh, jadi di situ berlaku riba di situ sebab itu dia kata uh, sebab itu tak boleh dia kata uh, eh uh, duna an tanpa disyaratkan فَإِذَا أَعْطَاهُ إِيَّهَا قَرْضًا بِشَرْتِ أَنْ يَدْفَعَهَا ila فُلَانٍ فِي بَلَدٍ كَذَا Jika diberi hutang itu, ha? secara diberi duit itu secara hutang Dengan syarat bahawa diserahkan kepada si fulan di negeri demikian, negeri tertentu كَانَ كَشَرْتِ الْأَجَلْ فِي الْقَرْضِ Maka dia umpama syarat uh, tangguh pada hutang إِنْ لَمْ يَكُنْ لِلْمُقْرِضْ فِيهِ غَرَضٌ sahal qardu kalau tidak ada bagi mukri itu apa-apa tujuan ha mukri ni ialah pemiutang orang yang pergi hutang tak ada tujuan lain maka qardu hukumnya sah wala tu tapi syarat tu lara makna tak perlu dibagi ke orang tu pun tak apa di negeri sana pun tak apa wa in kana yundabul wafa tetapi disunatkan tunaikanlah wa in kana lil muqrid gharadun fi tapi kalau pemiutang memang ada tujuan A bagi kepada B duit tu hutang tu ada tujuan memang untuk dia sampaikan kepada C kama idza kana fi tariq khatarun seumpama dalam perjalanan ada bahaya muhaqqaqun yang pasti batalal aqdu maka batal akad lima fihi min jarrin manfaati lil muqrid kana ada menarik manfaat bagi mukrid ada sesuatu unsur menarik manfaat bagi mukrid okey boleh maka di situ Uh, maaf ya screen tak nampak ni ha uh, maka di situ dah tidak tidak boleh kita uh, muamalat itu diterima sebab apa sebab kerana ada berlaku manfaat tambahan di atas qarb di atas hutang okey uh, selesai uh, berkaitan dengan tajuk hawalah uh, sekadar itu saja wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh